Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Segala puji bagi Allah. Dan kita dapat berjumpa lagi dalam kelas ibadah tahun 1. Alhamdulillah. Okey. Baik. Untuk hari ini, hari Ahad, 4 hari bulan 7, 2021, kita akan teruskan lagi pembelajaran ibadah kita pada hari ini. Okey, untuk kelas pada hari ini, kita akan teruskan lagi membuat latihan di dalam buku teks ibadah tahun 1. Okey, jadi kamu sekalian boleh buka buku teks tahun 1. Okey, jadi semualah, semua harap bersedia untuk sama-sama kita belajar. Okey. Okey, Ahmad Afif. Dah buka belum buku? Tajuddin. Aisha Imani. Wan Anissa. Ifwat. Dah buka belum? Azhari. Jom. Jom. Sama-sama kita meneruskan lagi pembelajaran kita. Masih bersemangat insyaAllah. Alhamdulillah harap semua masih bersemangat. Okey, jom. Okey, buku teks muka surat 29. Buku teks muka surat 29. Okey, baik. Dah buka belum? Hakim Abqali, dah buka belum? Ahmad Zikri. Apa lagi? Muhammad Syakir. Dah buka. Alhamdulillah. Okey. Dalam muka surat 29 ini, cuba lihat atas, lihat yang atas dahulu. Hari ini kita nak membuat latihan. Latihan ini juga menjadi tugasanlah kepada kamu pada hari ini. Nanti makling beritahu. Okey. Latihan 4. Tuliskan betul atau salah bagi perkataan di bawah. Okey. Jadi apa yang dia nak untuk latihan 4 ini, kamu kena tulis yang betul atau salah pada perkataan yang dia bagi, yang di bawah, yang diberi di bawah. Cuba kamu baca, perhati baca baik-baik ataupun tengok apa yang Mu'alim sebutkan ni, jadi kamu boleh tulis mana yang betul, mana yang salah. Okey, jom. Nombor 1, perhati belum? Ayam Zahrin. Tengok, baik. Okey. Sofia Az-Zahra, tengok. Okey, nombor 1. Air boleh digunakan untuk bersuci. Air boleh digunakan untuk bersuci. Di sini Mu'alim dah bagi jawapan. Air ni memang boleh kita gunakan untuk bersuci. Jadi betul. Okey, soalan nombor 2. Air mutlak ialah air yang kotor. Air mutlak air kotor ke? Betul ke salah? Pandai. Okay, tulis dah. Tulis jawapannya di dalam kotak ni dah. Mu'alim tak sebut ni. Betul ke salah? Okey, nombor 3. Air mutlak tidak boleh digunakan untuk membersihkan badan. Mu'alik ulang. Air mutlak tidak boleh digunakan untuk membersihkan badan. Betul ke salah? Akid Syakir, betul ke salah? Okey. Kalau betul, tulis betul. Kalau salah, tulis salah dah. Okey, nombor 4. Air mutlak ialah air yang suci.
Sekali lagi. Air mutlak ialah air yang suci. Betul ke salah? Tulis jawapannya di sini. Nombor 5. Air mutlak boleh menyucikan najis. Sekali lagi. Air mutlak boleh menyucikan najis. Ha, betul ke salah? Okay, kamu tulis. Kalau betul, tulis betul. Kalau salah, tulis salah. Okey, tengok di bawahnya. Masih lagi dalam muka surat 29. Latihan 5. Okey. Untuk latihan 5, cuba tengok apa yang dia minta. Latihan 5. Tulis semula ayat di bawah ini. Senang saja. Dia suruh kamu tulis semula ayat yang diberikan ni di bawah ni seperti mana yang muallim buat ni. Okey, cuma jom, cuma kita baca. Semua, sebut semua sama-sama. Air mutlak. Air mutlak ialah air yang suci. Air yang suci lagi menyucikan. Boleh tak? Boleh lagi dah. Air mutlak ialah air yang suci lagi menyucikan. Okey, seperti mana muallim katakan sebelum ni kelas minggu lepas bahawa air mutlak ni dia suci pada dia dan dia juga boleh menyucikan orang lain. Kalau contoh air Milo ni bersih. Air Milo bersih tapi dia boleh tak membersihkan orang lain? Dia boleh tak membersihkan pakaian? Tak boleh kan? Tapi kalau air mutlak ni dia suci, dia bersih dan dia boleh pula menyucikan, dia boleh juga membersihkan benda-benda lain. Dia boleh menyucikan badan kita. Ada orang mandi dengan air Milo? Tak ada orang mandi dengan air Milo. Okey, air Milo bukan air mutlak lah. Air mutlak yang kita pelajari sebelum ni ada. Ada berapa, ingat tak? Ada 7. Okey, ingat semula. Air sungai tu, mata air, air hujan, itu semua air mutlak. Okey, jadi kamu tulis semula sahaja. Ya, tulis seperti Alim buat ni. Okey. Dan yang seterusnya, cuba belek muka surat 30. Latihan 6. Muka surat 30. Latihan 6. Sambung huruf-huruf di bawah ini menjadi perkataan. Okey, di sini dia bagi huruf-huruf. Contoh yang pertama. Balasinyaha. Cuma kamu sambungkan bersih. Okey, yang kedua. Hawaujinun. Hujan. Ni. Cuba. Yang ketiga. Lam alif. Hamzah wauta laut. Cuba kamu sambungkan. Kamu juga boleh tengok. Tengok dalam buku teks pun boleh. Macam mana nak eja laut. Nombor 4. Sim waw nga alif ya. Sungai. Cuba kamu sambungkan. Nombor 5. Talam alif ga. Telaga. Cuba kamu sambungkan. Dan begitu juga yang lain. Mata air, embun, salji, badan, pakaian. Ini perkataan-perkataan yang telah kita belajar pada sebelum ini. Okey, alhamdulillah, itu sahaja kelas kita pada hari ini.
Jadi tugasan-tugasan tu kamu ambil gambar cantik-cantik dia penuh satu screen tu. Okey, boleh hantar ke mana? Ke Telegram Mualim. Okey, apa-apa persoalan boleh terus kepada WhatsApp Mualim. Itu dahulu untuk hari ini. Sekian. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi.